Rangkanya benar. Jalur nomor 3 benar. Maya happy. Tak mau tidur pun tak apa hari ini. Tak boleh tidur. Malam ini memang tak boleh tidur. Maya happy. Laluan. Ya. Okey. Terima kasih juga kepada bekas pelajar calon, bekas pelajar di UTM ya. Terima kasih. Walaupun beri sokongan daripada jauh, insyaAllah semoga saudara saya dan kakak akan bekerja kuat selepas ini membantu penduduk ataupun pengundi di Pulai. Doakan semoga beliau terus diberi kesihatan yang baik, berikan kesihatan, memudahkan segala urusan untuk terus berkhidmat di Parlimen Pulai. Sama-sama kita nantikan pengumuman rasmi daripada Suruhanjaya Pilihan Raya Malaysia. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Yang berhormat Datuk Seri, yang berhormat Tan Sri, yang berbahagia Datuk-Datuk, pimpinan-pimpinan parti, calon-calon yang bertanding, tuan-tuan dan puan-puan. Saya selaku pegawai pengurus bagi pilihan raya Parlimen P161 Pulai, dengan ini mengisytiharkan keputusan pilihan raya bahagian pilihan raya Parlimen P161 Pulai yang diperolehi ialah nama-nama calon mengikut susunan dalam kertas undi. Yang pertama, Samsudin PKPKL daripada Parti Bebas, bilangan undi 528. Yang kedua, Zulkifli Jaafar daripada Parti Perikatan Nasional, 29,642 undi. Yang ketiga, Suhaizan Kayat daripada Parti Pakatan Harapan, bilangan undi 48,283. Jumlah undi kuat 363. Majoriti 18,641. Peratus pengundian berbanding dengan jumlah pemilih ke titik perpuluhan yang terdekat ialah 47.33%. Dengan ini saya mengisytiharkan Suhaizan Kayat dari Parti Pakatan Harapan telah dipilih sebagai ahli Dewan Rakyat bagi bahagian pilihan raya bagi pilihan raya P161 Pulai. Saya Nison Bimino selaku bukan pengurus bagi P161 Pulai mewakili Suruhanjaya Pilihan Raya ingin mengambil kesempatan ini untuk merakamkan ucapan penghargaan kepada semua pihak, khususnya penolong-penolong pegawai pengurus, pembantu-pembantu pilihan raya, pegawai dan anggota keselamatan PDRM, Jabatan Penerangan, Media Tempatan dan semua agensi yang terlibat secara langsung dan tidak langsung. Tidak lupa juga kepada calon-calon dan wakil-wakil calon serta penyokong parti politik yang memberi kerjasama dalam menjayakan proses pilihan raya kecil dan penjumlahan rasmi undi bagi pilihan raya kecil P161 Pulai pada hari ini. Sekian, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Suara lu. Terima kasih juga kepada para media yang tidak henti turun di Pulai ramai. Alhamdulillah. Isteri beliau Dr. Syam,
juga merupakan pesyarah di UTM. Kepada semua penyokong dan pemimpin yang telah menunaikan tanggungjawab kepada kami. Terima kasih juga kepada para media, petugas, selatan, petugas kesihatan. Ini dia. Okey. Ada memori. Mungkin kau tak masuk. Tak payah. Oi. Eh, Datuk nak join kita. Dia bilang mic dia. Oh, duduk. Nak cakap apa, Din? Datuk Mustafa. Datuk Mustafa kan nama? Datuk Ayub Mustafa. Okey, bersama bekas CPO Pulau Pinang dan juga Terengganu. Datuk Ayub Mustafa dan juga seorang lagi. Alah, tak ingat nama pula. Terima kasih Bangsa Johor. Johor maju. Amni. Lagi 1, 2, 3. Cepat. Kanan. Ada apa nak? Ya, tahu. Bapak. Ini. Dekat depan ni, dah nak duduk lah.